Hazelnut. Kacang hazel. Head. Kepala. Headlight. Lampu depan. Headphones. Headphone. Health. Kesehatan. Hearing aid. Alat bantu dengar. Heat. Panas. Heater. Pemanas. Heaven. Surga. Hedge trimmer. Pemangkas pagar. Hedgehog. Landak. Heel. Tumit. Height. Tinggi. Helicopter. Helikopter. Helicopter pad. Lapangan helikopter. Hello. Halo. Helmet. Helm. Help. Bantuan. Hen. Ayam betina. Hero. Pahlawan.